Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini saya akan membentangkan sebuah kajian yang bertajuk Kesan Kit Inovasi Kakp Kata Adjektif Kata Penguat dalam Penguasaan Ayat Adjektif menggunakan kata penguat untuk Bahasa Melayu Murid Tahun 5. Kajian ini telah dijalankan oleh 4 orang ahli yang terdiri daripada saya, NURLYANA binti EZANI, pelajar semester 6, SALIM bin ABDULLAH, pelajar semester 8, ANGELINE, pelajar semester 6 dan Dr. AZMAN bin RAHMAT, pensyarah cemerlang. Kami semua dari IPG Kampus Bahasa Melayu. Kajian kali ini akan dibentangkan melalui 9 aspek seperti daftar kandungan berikut. Baiklah, kita beralih kepada pengenalan. Menurut KOH 1990, kebanyakan guru yang mengajar lebih mementingkan pengetahuan tata bahasa tetapi mengabaikan kecekapan menggunakannya. Sehubungan itu, dalam pengajaran tata bahasa perlu ada keseimbangan antara aspek pengetahuan dan kecekapan menggunakan tata bahasa Melayu. Maka, inovasi kit Kakp dicipta mampu meningkatkan kefahaman tata bahasa melalui cara yang lebih berkesan. Jadi, rumus Kakp iaitu kata adjektif, kata penguat diperkenalkan berdasarkan kajian daripada beberapa buah buku tata bahasa karya penulis pakar tata bahasa. Catatan dalam kesemua buku yang dibaca ternyata mengandungi beberapa fahaman dan pertambahan maklumat yang boleh diserap dalam jadual rumus inovasi yang akan dibina. Jadi, berikut adalah definisi operasional. Apa itu kit inovasi Kakp? Kakp merujuk kepada kata adjektif, kata penguat. Dan inovasi kit Kakp ini ialah permainan jalin kata penguat kata adjektif untuk 2 hingga 4 orang bermain dan setiap pemain akan beradu untuk membentuk satu perkataan secara cantuman blok dan akan dibentuk dalam kedudukan yang melintang dan objektif permainan ini adalah untuk mendapat markah yang tertinggi. Jadi kita mewujudkan unsur persaingan dalam permainan kit Kakp ini. Jadi permainan tadi itu adalah berlandaskan kepada sebuah rumus iaitu rumus Kakp yang menggunakan jadual dan dalam jadual ini telah mengimplementasikan konsep warna dalam setiap jenis kata penguat. Kerana menurut Dharma Prawira 2002 menjelaskan bahawa fungsi warna dari aspek psikologi ialah memberikan pengaruh tertentu kepada perilaku seseorang dan penghidup jiwa. Jadi, penggunaan konsep warna dalam jadual kit Kakp ini akan menarik perhatian murid untuk terus menggunakan inovasi kit Kakp dalam pembelajaran ayat adjektif Bahasa Melayu. Baiklah, kita pergi beralih kepada penyataan masalah. Kajian telah dijalankan oleh pengkaji mendapati bahawa murid tahun 5, masalah yang dihadapi oleh murid tahun 5 di sebuah sekolah kebangsaan apabila mereka tidak menguasai aspek tata bahasa berkaitan kata adjektif dan kata penguat dalam mata pelajaran Bahasa Melayu pada tahap yang cemerlang. Baiklah, objektif kajian ini adalah untuk mengenal pasti tahap penguasaan kata adjektif dan kata penguat bagi murid tahun 5 dan kedua, mengenal pasti tahap keberkesanan kit Kakp dalam penguasaan ayat adjektif menggunakan kata penguat. Dan berdasarkan objektif kajian ini, 2 persoalan kajian ditimbulkan iaitu pertama, apakah tahap penguasaan kata adjektif dan kata penguat bagi murid tahun 5 dan kedua, adakah kit Kakp berkesan dalam meningkatkan penguasaan ayat adjektif menggunakan kata penguat. Baiklah, berdasarkan persoalan kajian tadi, 3 hipotesis telah dikemukakan. Pertama, tidak terdapat perbezaan yang signifikan antara min skor ujian pra bagi kumpulan kawalan dengan kumpulan rawatan. Dan kedua, tidak terdapat perbezaan yang signifikan antara min skor ujian pasca bagi kumpulan kawalan dengan kumpulan rawatan. Dan hipotesis ketiga, tidak terdapat perbezaan yang signifikan antara min skor ujian ayat adjektif menggunakan kaedah pengajaran tradisional dengan min skor ujian ayat adjektif menggunakan kit Kakp. Baiklah, kita beralih kepada sorotan kajian. Hasil kajian lepas yang ditinjau oleh pengkaji mendapati 3 kajian oleh Nur Hafizah dan Nur Maliza 2016, Siti Mardiah 2016 dan Siti Saniah 2015 banyak menyentuh kepada kata adjektif yang bukan dalam konteks proses PDP Bahasa Melayu. Maka, pengkaji dapat mendapati bahawa kajian yang berfokus kepada kata adjektif dalam proses pengajaran dan pembelajaran Bahasa Melayu masih kurang. Dan seterusnya, kajian yang lepas yang ditinjau juga mendapati bahawa kajian yang meneliti aspek kehadiran kata penguat dalam ayat adjektif masih belum ada dilakukan dalam Bahasa Melayu kecuali hanya dalam bahasa Selangor ataupun bahasa asing seperti kajian yang dijalankan oleh Mariati dan Intan Safinas 2019. Seterusnya, kajian yang dijalankan Hasnah 2019 telah meneliti penggunaan kata adjektif yang betul dalam kalangan pelajar dengan menggunakan aplikasi perisian Kahoot untuk meningkatkan pemerolehan kata adjektif dalam kalangan pelajar dan dapatan kajian beliau
ternyata memperangsangkan apabila murid berminat dan aktif dalam kelas. Jadi, kajian yang dilakukan hanyalah oleh pengkaji lepas hanyalah lebih kepada strategi yang biasa. Namun belum ada melakukan inovasi dalam strategi kaedah pengajaran melainkan hanya menggunakan perisian yang sudah ada seperti kahut. Oleh itu, inovasi Kakp ini penting dilaksanakan untuk mengatasi kekurangan yang wujud dalam kajian lepas, terutamanya mengetengahkan penggunaan kata penguat dalam binaan ayat adjektif bahasa Melayu khasnya. Baiklah, kita beralihkan kepada metodologi kajian. Kajian ini menggunakan pendekatan kuantitatif, iaitu reka bentuk kuasi eksperimen, iaitu menggunakan ujian pra dan ujian pasca. Pendekatan kuantitatif digunakan dalam inovasi ini kerana instrumen yang digunakan menyediakan data dalam bentuk nombor, serta dengan pendekatan kuantitatif ini dapat menunjukkan maklumat secara menyeluruh dan perbezaan dan dapatan kesan akibat. Okey, itu menurut Dr. Hadiah Muhammad Kanapiah 2016. Baiklah, berikut adalah prosedur pelaksanaan dan pengumpulan data inovasi Kakp, di mana pengkaji akan membahagikan kepada dua kumpulan, iaitu kumpulan rawatan dan juga kumpulan kawalan, dan menjalankan ujian pra dan juga ujian pasca, di mana selepas menjalani ujian pra, setiap kumpulan rawatan akan menjalani teknik pengajaran inovasi Kakp dan kemudian barulah diambil ujian pasca ayat adjektif. Begitu juga dalam kumpulan kawalan akan menjalani pengajaran tradisional tanpa inovasi Kakp dan kita akan melihat pula ujian pasca dan akhirnya barulah menganalisis data. Baiklah, kita pergi kepada persempelan. Persempelan rawak mudah digunakan bagi memilih sampel kajian dalam populasi murid tahun 5 dan keputusannya seramai 60 orang murid dipilih, di mana 30 murid akan berada dalam kumpulan kawalan dan kumpulan rawatan 30 murid yang lain. Dan seterusnya, instrumen kajian digunakan adalah rancangan pengajaran harian dan juga ujian pencapaian ayat adjektif menggunakan kata penguat. Dan kesahan dan kebolehpercayaan dalam kajian ini, kita dapat lihat bahawa dalam setiap ujian dan RPH yang dibina akan telah mendapat kesahan daripada pakar bahasa, pakar kandungan dan pakar pedagogi. Dari aspek kebolehpercayaan pula, pekali kebolehpercayaan keseluruhan item ujian pencapaian ialah 0.952, yang di mana Muhammad et al. 2017 menyatakan nilai yang lebih daripada 0.60 adalah sangat baik untuk digunakan. Jadi analisis data tadi kita akan menggunakan Microsoft Excel 2019 untuk mengukur indeks kesukaran dan indeks diskriminasi. SPSS versi 25.0 akan digunakan untuk menganalisis deskriptif, min, kekerapan sesian piawai dan analisis inferensi. Bila kita pergi kepada dapatan kajian, untuk menjawab persoalan yang pertama yang dibangkitkan, dapatan analisis deskriptif digunakan. Okey, kita dapat lihat berdasarkan jadual berikut, di mana nilai min skor ujian pra bagi kumpulan rawatan adalah 51.50 lebih rendah berbanding ujian pascanya, iaitu 73.67 pada tahap sederhana. Dan sesihan piawai pula, kita dapat lihat bahawa untuk kumpulan rawatan, ujian pra adalah 17.67 lebih tinggi berbanding ujian pasca 13.57. Seterusnya kita beralih kepada kumpulan kawalan. Kumpulan kawalan, nilai min dalam ujian pra adalah 48.17 lebih rendah berbanding 51.33 yang berada pada tahap sederhana. Dan seterusnya, untuk sisihan piawai, nilai sisihan piawai 13.55 pada ujian pra kumpulan kawalan lebih tinggi berbanding ujian pasca dalam kumpulan kawalan. Jadi kedua-dua kumpulan ini sebenarnya menunjukkan tahap sederhana bagi penguasaan kata adjektif dan kata penguat. Namun, jika kita bandingkan antara kumpulan tersebut, didapati kumpulan rawatan lebih baik kerana purata peningkatan pencapaian ujian bagi setiap murid bagi kumpulan rawatan adalah minnya adalah 22.17, manakala kumpulan kawalan adalah 3.16 saja. Jadi maka Kakp ini ternyata berkesan diajar dalam kumpulan rawatan kerana menunjukkan penguasaan murid yang lebih baik. Baiklah, kita beralih kepada persoalan yang kedua. Dapatan yang dianalisis melalui analisis deskriptif mendapati bahawa nilai kekerapan dalam kumpulan rawatan yang mendapat cemerlang adalah 4 orang, sederhana 19 orang dan lemah 7 orang. Manakala untuk kumpulan rawatan bagi ujian pasca pula, setelah menjalani kumpulan rawatan setelah menjalani inovasi Kakp ini, belajar bersama inovasi Kakp, mereka mendapat
13 yang cemerlang dan 17 sederhana namun tiada skor untuk pelajar lemah. Ini menunjukkan keberkesanan KIT KAP. Jika kita lihat kumpulan kawalan pula, hanya ujian pascanya tiada yang mendapat cemerlang dan lemah masih ada, iaitu selamat 4 orang. Jadi ujian pasca kumpulan rawatan menunjukkan peningkatan tahap cemerlang yang tinggi dengan jumlah 13 orang berbanding 0 dalam kumpulan kawalan, dan tahap prestasi lemah bagi kumpulan rawatan jauh lebih baik dengan jumlah 0 berbanding kumpulan kawalan dengan bilangan murid 4 orang dalam ujian pasca. Jadi prestasi tahap sederhana menunjukkan kumpulan kawalan lebih tinggi dengan jumlah 26 orang murid berbanding 17 orang dalam kumpulan rawatan untuk ujian pasca. Jadi rumusannya KIT KAP berkesan untuk kumpulan rawatan dan menunjukkan keberkesanannya dalam ujian tersebut. Baiklah, kita beralih kepada dapatan analisis inferensi untuk 3 hipotesis yang dikemukakan. Untuk hipotesis nul yang pertama, kajian mendapati bahawa nilai signifikan yang diperoleh adalah 0.41. Jadi, data ini menerangkan bahawa tidak terdapat perbezaan yang signifikan antara mean skor ujian pra bagi kumpulan kawalan dengan kumpulan rawatan. Hal ini disebabkan nilai signifikan lebih besar daripada 0.05. Jadi, hipotesis nul pertama diterima. Untuk hipotesis nul kedua pula, nilai signifikan adalah 0.00. Data ini menerangkan bahawa ada perbezaan antara mean skor ujian pasca bagi kumpulan kawalan dengan kumpulan rawatan. Hal ini demikian, nilai signifikan yang diperoleh lebih kecil daripada 0.05. Oleh itu, hipotesis kedua nul ditolak. Baiklah, untuk yang ketiga pula, nilai signifikan adalah 0.00. Jadi, dapatan ini menerangkan bahawa ada perbezaan antara mean skor ujian ayat adjektif menggunakan kaedah pengajaran tradisional dengan menggunakan kit inovasi Kakp. Hal ini demikian kerana nilai signifikan yang diperoleh lebih kecil daripada 0.05. Maka hipotesis nul yang ketiga ditolak. Jadi secara ini adalah sesi PDBC yang telah kami jalankan menggunakan inovasi kit Kakp kepada kumpulan rawatan. Baiklah, seterusnya kesimpulan. Konklusi yang saya dapat simpulkan di sini bahawa kajian ini memperlihatkan perbandingan keberkesanan pengajaran kit Kakp dengan tindakan konvensional, iaitu pengajaran tradisional tadi. Jadi secara umumnya didapati kit Kakp memberi kesan yang lebih baik terhadap pencapaian ayat adjektif menggunakan kata penguat bahasa Melayu bagi murid tahun 5, dan ini dibuktikan dengan pencapaian prestasi yang semakin baik dalam dapatan analisis deskriptif dan inferensi tadi dalam ujian pasca berbanding ujian pra bagi kumpulan rawatan. Itu sahaja daripada kumpulan kajian kami. Sekian, terima kasih.